Amarong kubo ing hago from wali ko dakke dal. Ang guru ko barang. Oh, kelihatan ini? Eish. Tak tahu kenapa lagi, bahak. Buru, barang. Cakap juga. Ini apa, Bluin? Tak tukai hana. Nak ucap. Dulu untuk Yang sekarang apa ni artis dia matang ya mah.
얘 봐, 얘 어디서 뽑아. 얘 하나 뽑아. 얘 아마 생각은. 막니 돌아간 Thank you.
맞대 맞대 주님 맞대 놓쳐. 맞대 주님 맞대 놓쳐. 당당나 옆 강조를 갖다 맨 위도 낭에 하나 비중돼. 그럼 ini bacot tah ya nah di cengah bisong bacot dia mah ngelukkan hasil bukehan lah